Kurang tadi ada bincang tentang kedudukan Dr. Masdi pada menteri pendidikan. Tadi ada bincang kedudukan Dr. Masdi sebagai menteri pendidikan pada online petition yang berusun besar Dr. Masdi. Saya tak nampak apa-apa saya, apa masalah dengan Dr. Masdi. Dia cuma dia semua tukar kasut warna hitam saja, yang lain semua okey. So, dia patut kau sebagai menteri pendidikan. Yalah, pasal dia cakap sikit berkenaan dengan kaum, bukan bermakna dia resis. Dalam parti kita banyak orang cakap pasal kaum juga. Orang yang daripada kaum keturunan ni, dia cakap selalu berkenaan dengan kepentingan kaum dia. Orang yang daripada parti DAP, yang Cina cakap pasal Cina, yang Melayu cakap pasal Melayu, yang Iban cakap pasal Iban, yang Kadazan cakap pasal Kadazan. But they are all Malaysian. You cannot question their nationality. Race is different. But we need to make sure that we get the support of all the people. The problem is, if you try to win the support of the Bumi Putra, and now it becomes important because UMNO dengan PAS sekarang ni bergabung dan menggunakan race dengan religion untuk dapat sokongan. Kalau kita tak menjelaskan kepentingan kita tentang race, saya ingat kita akan kalah dalam pilihan raya.